A few moments later. Hujan lari bre ya. Macam mana bre? Kejadian mai bre. Ibu di parah. Jadi hujan lah. Kita lo ikut cimpak tu kau. Mana pun? Kau pengirim aku lah. Oh bang. Aku dah ada depan ni bang. Jadi mak sekarang bang? Oh kenapa pula besok? Di sini enggak hujan lah. Terus gimana lagi? Besok pagi pula jadinya. Hampir namanya nih. Uang makan aku ada ditambah kan? Aku jauh balik ke sana nih bang. Ya udahlah, gimana lagi? Tadi udah hujan pula. Besok jalan pergi ke sini. Bang. Apa dia? Kerembe cuki ya. Jadi mu ya dah? Iya, hari hujan lah ya. Oh, kokonot ya. Boleh gua. Suruh dia elok besok pagi mari. Terendam lah suluh kaya. Ya Allah. Alaikum. Terendam suluh kaya. Mai apa? Parak bawa dia bre. Lihat dia bang. Dalam kerja makan limau parak. Ya. Lihat dia bang. Dia makan dia. Allah ya, ambil cukup kia. Jauh lah pergi kemari. Weh, kau kata dong meh. Mungkinnya kecil kali gua. Adang, langsung jang. Barua. What the fuck? What? Pulang lagi gua. Lihat.